Kang. Mana? Kita apa event? Event bersama presiden kesayangan kita. Majlis penyerahan bas baru. Bas baru dah dapat. Dia dapat bas baru. Jadi miss you lah eh. Rindu lah. Lama tak jumpa. Balik malam ini. Balik malam ini. Oh, how was your spirit? Good. Very good. After Pahang, better. So now, tonight we fight again. And we hope the fans, they can help us. I'm sure they help us. We'll be good. We look forward. We keep fighting. Portuguese. Ela tá afim. So I wish all the best to my friend Sandro, he's a good guy. He plays well for us. That's the reason we brought him here. Yeah bro, make sure you play well bro. Yes, thank you so much bro. If not, I have to come in and do the job. Yes, we can do it together. Happy birthday bro. Thank you. So thank celebrating you your birthday on the field? I hope. My happy birthday will be happy if we win. So I hope today is happy birthday to me. So, Hendrik, how do you feel right now? Very good. I feel very good. They gave me 100% confidence, too much. Okay, hari ni menentang pasukan Johor Darul Ta'zim. Memang ramai orang lah kalau kau tengok. Tadi dah ada pengumuman dekat Instagram FS, ada hadiah misteri tapi tak ada siapa approach aku lagi. So aku simpan dulu lah. Okay, sebut dia punya password apa? Susi Dibris. Ya, yeah. Soal kali ni Susi Dibris. Okay, sekarang ni aku ada soalan. Okay. Kena jawab eh. Okay. Tahun bila last Selangor menang lawan JDT dan berapa skor dia? 4-1 6 tahun lepas. Salah. 2-1. 2-1 tahun 2013. 2013. Salah. 17. Nine. Sebe ada orang bantu. Okey. Tengok dulu okey. Dapat jersey si tu. Hadiah ni dia. Saya siapa? M. Dapat jersey. Rugi lah kau orang tak jumpa aku. So dia dapat jersey. Dapat play issue lagi. Sekarang aku dengan salah seorang media fans daripada Indonesia yang memang sokong Selangor. Ya, yeah. Mas, namanya apa? Namanya Galing. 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 Galing daripada mana? Dari Surabaya. Surabaya, Persibaya. So, kenapa Mas sokong Selangor? Okay. Sebab Mas dari Indonesia. Ya. Yeah. Yang pertama, Selangor ini historiknya ada banyak pemain dari Indonesia. Betul, daripada Bambang, betul. Kemudian ikon Persibaya saat tidak diakui waktu itu Andi Pemansa. Andi, betul. Terakhir musim kemarin Evan Dimas. Evan Dimas, Ilham. Betul, Ilham main. Jadi ketika saya ada trip ASEAN, saya tanya sama kawan Selangor, Cak Minul dan Cak Faisal waktu itu pada ke Surabaya, saya tanya, jadwal bulan Maret awal apa ini? Oh ada ini, defense.
lawan Johor. Wah, bagus ini. Sudah saya nonton lagi. Oh, di mana emas daripada Indon? Iya. Baru landing tadi pagi. Baru landing pagi tadi. Semangat dia tu daripada Indon datang nak sokong Selangor. Okey, sekali aku dengan saya seorang defense Selangor juga. Wah, kita apa khabar? Alhamdulillah, baik. Lama tak jumpa member aku dulu. Hai. So, malam ni kita akan lawan JDT. Betul? Apa expectation? Diharapkan kita tak ada keputusan seri lagi. Kita nak cari kemenangan. Kita nak pastikan anak-anak buah di Satya Nadern mencipta kemenangan dengan corak permainan yang baik, yang bagus daripada pemain-pemain Selangor sendiri. Dengan kehadiran ramai penyokong ni. Wah, ramai dua hari tu. Rasa macam luar biasa jugalah. Semestinya penyokong-penyokong Selangor mengharapkan yang terbaik daripada anak-anak buah di Satya Nadern. Okey. Berapa menang? Kau macam, janganlah buat suara DJ kau kat sini. Oh ya, aku tahu lah kau DJ. Nampak sangat. Nampak sangat. Alamak. Selalu orang tengok game, makan kuaci, makan burger stadium kan. Hari ni aku pizza lah, domino. Dia dah jual. Oi, ada jual. Dia buat diskaun hari ni RM10 satu kotak. Wah, aku grab lah dua. Nak share dengan member-member sekejap lagi sambil tengok bola. Layan juga. Oi, baik doh. Brother ni belanja. Hai. Ah, Jerman. Ha? Ada tak buat Antonio Jerman doh? Ini kasa Jerman. Aduh. Ini Antonio Austria. Ini ya terlalu import ni. I'm arrived. Apa yang perubahan yang nampak lah. Tapi kita kena 4-2. Haa, biasa lah JDT power tu dengan ACL. Tapi next game ni boleh kejar lagi ni. Macam mana game malam ni? Game hari ni dah okey. Tapi defense kena banyak improve lah. Come on lah, dah masuk 5 game. Banyak lagi lah perubahan-perubahan. Sampai bila nak macam ni kan. So kena defense satu. Okay bang, nampak macam tak berapa nak berpuas hati dengan perlawanan alam ni. Haa, komen sikit macam mana? Permainan dah ada meningkat dah. Peningkatan tu dah ada. Tapi defend kita tu. Sandro terbaik. Rufino pun terbaik. Cuma ini kita melawan pasukan yang lebih bagus daripada kita hari ini. Ya, betul. Dan rezeki kita tak ada hari ini. Betul.